Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke tutorial programming bersama Amin Ledang. Sekarang kita guna CI lah pula. Jadi kita ada buat satu kelas di sini. Belanja CI, Application System Test. Jadi dalam application kita ada controller, model, view. Coding. Ni coding controller saya. Cari PDF model. Saya masukkan data yang saya ada ni. Contoh saja. Lepas tu pada cari PDF. Saya declare ni. Dot model apa? Senarai. Contoh, ini saya punya file PDF automatic schedule. Hasilnya ini dapat. Okey. Sekarang ni kita nak convert database data kita ni kepada PDF. Jadi orang ni kata kita kena download PDF copy. Copy file PDF. Jadi pada kita punya data file kita punya asal aplikasi, kelas, kitab, vendor, city PDF. Kita copy file ini and then kita masukkan ke dalam library. Katanya pergi masuk library, paste. Betul. Lepas tu mana dah? Sini. Lepas tu kita buka, cipta file baru, copy PDF pada library tadi. Library tadi kita buat file hash pdf.php. Buka file ni. Kita copy orang ini. Jadi ini PHP. Okey, itu saja. Ni mana aku dapat pun, cek internet lah. Jadi requirement. Kita pakai T besar tadi kan. Kelas. Kita ambil file ni panjang-panjang ni. Cari. Masuk kat sini. Save. Tadi pergi naik atas. Copy lah. Sini. Okey, dah siap. Lepas tu dia suruh load PDF ni. Load PDF saja pada controller kita. Controller kita mana? Sini.
Jadi enter kat sini. Jadi sepatutnya kita akan dapat file PDF lah. Betul. Kita try dulu. Tada! Itu saja. Ini baru file 1. Jadi sekarang ni kita nak buat call, tambah sikit page apa semua ni, margin, row, syntax. Jadi saya dah ubah kelas application viewer, cari PDF contoh 000. Ya, kita try. Ya, mana dah 000. Tengok apa cerita. Pergi tak? Tada! Itu saja. Saya dah modify saya punya database. Itu sajalah kita punya tutorial kita pada kali ini. Ya. Kalau kita buka ni, cari PDF atas, di atas ya. Saya sudah mengeset. Ya, ambil data contoh. Ni, set margin atas 5, kiri 5, atas 5, bawah 5. Ya, automatic break. Ya, saya guna landscape saja. Saya pilih atas, saya include apa senarai. Saya guna saya punya SQL sendiri. Dah, itu saja. Jadi hasilnya, inilah hasilnya. Ya, kita boleh download lah di sini. Tu 000. Atau nak nama file senarai belanja, table. Macam mana aku tak pindahkan table ni sini. Kita boleh buat macam ni. Di atas, mana tadi? Sorry. Ini ada nama table kan. Ya. Jadi kita boleh cakap return array. My table table T controller T salah T itu. Yes, kita copy balik orang ni. Kita pergi kepada contoh 001 tadi. Type list. Ya, sini jadual. Tulis tajuk. Ya. Okay. Sorry. Bukan case list. Refresh balik. Tengok ada error tak? Ya, tak ada error. Kita nak pindahkan nama tajuk ya sebenarnya. Jadi pada sini PDF, kita boleh panggil dia tajuk .php. Jadikan jarak untuk mata senang. Ya, macam tu. Kita refresh dulu. Tu kita download. Nampak tak?
senarai belanja. Itu saja. Sekian saja kita punya tutorial kita pada kali ini. Kita berjumpa di lain masa. Sekian. Mana nak stop? Ya.